Kadang-kadang dia boleh jadi judi. Hadiah boleh jadi judi tuan-tuan. Okey, jom kita buat program RM50. Everyone. Ha? Ataupun setiap kepala. Pohit. RM10 baju, RM10 makanan, RM10 apa lagi? Bla bla bla. RM10 hadiah. Dan setiap orang dikenakan bayaran atau yuran yang sama. Which is RM10 untuk hadiah. Hak beli baju tak ada isu. Hak buat makan tu tak ada isu. Ni hak buat hadiah tu. Jadi kita ada 100 peserta. Daripada RM50 yuran dia bayar itu RM10 daripada every one of them. 10 ya, 10 ya, 10 ya, 10 ya, 10 ya. For 100 participant. Dengan duit itu kita beli hadiah. Hadiah beli 10, 20. Ya? Buah lah. Ha, tak beli 100. Ha, kalau untuk beli 100, tak jadi judi. Ha, tapi boleh jadi syubah kepada judi. Ada pembahasan. Ha, tapi kalau beli kurang daripada bilangan peserta, confirm-confirm judi. No khilaf. Ya? Kalau ada khilaf pun sikit janganlah. Betul tak? Hadiah tu, betul-betul, dia panggil apa? Dia panggil judi. Hadiah judi, macam tu. Adakah penganjur tulis hadiah, bukan hadiah, hasil judi, ada? Tak ada. Dia tulis hadiah larian. Hadiah pertandingan. Nama je hadiah tuan. Dia serbun al-khamra, wa semuna al-adik islam. Dia minum arak, dia menamakan dengan nama yang lain. Dia buat judi, tapi dia menamakan dengan nama yang lain. Hadiah, pasal dia dekat-dekat. Aku nak panggil apa orang, yelah. Tapi hakikat dia judi tu. Gambling. Pasal setiap orang bayar. Tapi tak semua orang dapat. Itu satu bentuk pertaruhan. Jom pergi. Kita minum jari. Minum tak ada, minum jari. Jom kita lawan badminton. Haji letak RM10, saya letak RM10. Lawan. Siapa menang dia ambil. Judi ke tidak? Ha, boleh jawab jari saya belanja. Bawa duit tau. Habis when, habis when. Tak ada pada dia. Jari dia mari kau. Ha, dia ada tak? Ada. Ada. Judi ke tak judi? Dua orang saya tanya, dua-dua fail. Satu masjid di belah-belah tempat saya sana. Satu lagi saya tanya kat mana. Dia kata, tak judi. Satu lagi, saya je letak duit RM10. Eh, RM20. Ataupun haji je letak duit RM20. Lawan, siapa menang dia ambil. Nah, judi ke tak judi? Ada dua model di situ. Model pertama, dua-dua bayar. RM20. Model kedua, seorang je bayar. Sama ada saya, sama ada awak. RM20. Dua-dua tu judi ke? Dua-dua tak judi ke? Mana satu judi, mana satu tidak judi? Okay, back to model number one. Judi ke tidak? Judi. Imam tu kata tak judi. Ya, tak judi, ustaz. Dia ingat hadiah, dia kata hadiah. Awak kata hadiah, itu judi. Ya. Pasal apa judi? Ha, pasal-pasal dua-dua bayar. Ada yang menang seorang sahaja. Ya. Kalau tiga, tiga-tiga bayar. Kalau empat, empat-empat bayar. Satu lagi, saya je bayar. Haji je bayar. Ha, siapa menang tak kisah. Ha, kalau Haji menang, Haji ambil duit saya tu. Kalau saya menang, saya ambil balik duit saya. Judi ke tidak? Ha? Judi? Ha, pasal apa tak judi? Ha, tu agak-agak ke, tembak ke, macam mana? Ha, model nombor satu, confirm judi. Model nombor dua, tidak judi. Pasal apa tidak judi? Pasal tak bayar dua-dua, seorang aja bayar. Ha, begitu juga kalau ada empat peserta, tiga bayar, seorang dok. 5 peserta, 3 bayar, 2 dok. Sebab itu tuan-tuan, bayaran dia bukan ada isu syariah. Dia tak ada masalah dengan bayaran. Tapi bagaimana bayaran dilakukan? Ada 3 cara bagaimana nak mengelakkan judi dalam pertandingan berbayar, beryuran atau seumpama. Pertama ialah jangan semua peserta bayar yuran untuk hadiah. Dia nak bayar hal lain tak apa. Boleh ada orang lain ambil RM50. RM10 makan, RM10 baju, RM10 tu, RM10 ADS, RM10 hadiah. Tapi 1/3 lagi daripada peserta, ambil RM40 je. Kecuali kan RM10 hadiah tu. Jangan ambil hadiah daripada dia. Ha, itu tidak jadi judi. Ha, bila kesemua peserta tidak membayarnya. Hanya sebahagian daripadanya. 2/3 bayar, 1/3 tidak bayar. Maka itu tidak jadi. Menurut majoriti para ulama. Dan Jakir keluarkannya itulah. Kalau tuan-tuan tengok dalam buku panduan pertandingan berbayar. Yang dikeluarkan oleh Jakir. Dan bukan hanya dekat tempatan. Global pun sama tuan. Ada 4 model permainan. Ha, salah satunya begitu. 100 peserta, 2/3 saja bayar. Untuk yuran, untuk hadiah, maka tidak jadi judi. Ha, jadi pengelola nak tahu lah. Ha, ya. Sebab tu muamalat ni, dia lebih bahaya daripada ibadat. Ibadat ni awak dengan Tuhan. Awak tak melibatkan orang lain. Melainkan kalau awak ajar orang. Sebab tu kita, kalau ada ajaran yang tidak tepat, kita betulkan. Tak tunggu ajaran sesat. Ajaran tak sesat pun kalau tak tepat. Poin dia tu tak tepat, kita kena betulkan. Sesama kita. Ya.
Kalau awak maya, salah. Saya tak akan tegur. Di petah awam ni nak tegur buat apa? Peribadilah. Pasal itu peribadi. Ini benda awam. Kita tegur secara awam. Okey, satu lah. Yang kedua ialah, yuran tu tuan-tuan, jangan di-breakdown-breakdown kan. Jangan dipecah-pecahkan pada peringkat awal. Kutip aja RM50. Untuk apa ni? Untuk program. Tapi kita tak tahu makanan berapa. Ataupun tidak dijelaskan. Berapa makanan, berapa baju, berapa yuran bahkan. Kita longgokkan dalam satu dana. Kemudian kita ambil dah sedikit-sedikit untuk melakukan program itu. Itu juga majoriti berpendapat bahawa terlepas daripada judi atau syubhat judi. Pasal apa? Pasal bila dilonggokkan, ada orang diambil yuran daripadanya. Dan ada orang tidak ambil yuran daripadanya. Dia jangan ambil semua orang aja. Jadi kalau dilonggok, dia kemungkinan tak diambil daripada semua orang. Tapi tidak efektif lah. Nak buat program, kutip yuran RM50. Tapi tak dinyatakan. Butir-butir RM50 nak buat apa? Tak berapa efektif lah. Tapi cara itu, bebas judi. Syarat komplian. Mungkinlah kita buat program besar-besaran memang tak efektif lah. Tapi kalau kita buat kita-kita, boleh aja. Yang ketiga. Jangan beli hadiah daripada yuran berkenaan. Belilah dengan sumber atau duit yang lain. Lebih baik, maka itu digalakkan di pihak tempatan baik, pihak dua baik. Diberikan oleh pihak ketiga. Itu lebih baik. Cari sponsor. Itu sepakat. Sepakat. Tak ada unsur judi. Jadi, memang semua hadiah dipanggil hadiah. Tapi tak semua bebas judi. Tak semua bebas judi, tuan-tuan.